Assalamualaikum. Hari ni Pak Long nak bagi petua. Batuk lah, duk jadi gatal rengkung lah. Mudah je. Ambil daun sirih. Pak Long tanam sendiri. No. Sediakan satu kolej besar ni. Kita bubuh air panas. Kita bubuh air panas, betul-betul panas. Sirih tu 3 helai, 5 helai ataupun 7 helai. Selalunya Pak Long guna satu kolej ni 5 helai. No, pasal daun tak besar sangat. No, bila bersih apa semua ni, kita koyak-koyak dan kita masukkan dalam kolej. Kita bubuh yang panas. Kita tutup. Biarkan 20 minit. Lepas itu baru kita, dia agak suam tu, kita minum. Bismillah, selawat, bacalah salamun qaulan mir rabbir rahim 3 kali. Kita minum. Hak duk jadi duk batuk sangat kan, berarti kita okok ke apa ke, dia akan hilang. No, hak gatal-gatal disebabkan oleh lendiang ataupun balkham pun dia akan cair, dia akan hilang. Cuba daun sirih, asyifa'u minallahi wahdah.